Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Minggu lepas kita dah bincangkan tentang uh, dilema yang dihadapi oleh sains moden dan kita berhenti uh, dengan Karl Popper. Kita belum habis lagi bercerita tentang Karl Popper dan pemikirannya dan kita uh, dah nyatakan bahawa Karl Popper Mendapati ada semacam masalah pada kaedah asas saintifik uh, Basic scientific method uh, Kaedah asas saintifik yang langkah-langkahnya kita senaraikan ada empat tu kan Pemerhatian, pembinaan hipotesis, uji kaji dan kesimpulan So jadi Karl Popper me mengkaji balik sejarah Membaca balik perdebatan antara Galileo and, uh, dan gereja Dan uh, baca balik, study balik dokumen-dokumen yang ada dalam sejarah. Asalnya Karl Popper adalah seorang ahli fizik. Uh, sebab beliau tak puas hati dengan pencanggahan yang ada dalam teori-teori fizik mutakhir pada waktu itu sekitar uh, pertengahan awal abad ke-20 kan 1940-an 1950-an dan Karl Popper mendapati ada ada masalah pada kaedah asas saintifik dan masalahnya ialah apabila diungkapkan kaedah asas saintifik itu sebagai suatu bentuk penghujahan, sebagai satu uh, bentuk silogism ataupun kias, didapati bahawa bentuk penghujahan itu adalah bentuk penghujahan yang tidak sah. Jadi, Karl Popper menggantikan kaedah asas saintifik ini kepada kaedah yang baru yang digelar sebagai kaedah pemalsuan ataupun falsification method. Jadi, kita nak faham macam mana Karl Popper boleh sampai pada kesimpulan ini. Kan, macam mana? Uh, Dan pemikiran Karl Popper ni amat boleh dikatakan diterima lah pada hari ini ya sebagai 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 uh, yang mendasari penerokaan penyelidikan saintifik. Sekarang kita nak pergi sekejap uh, beranjak sekejap ke topik yang lain sebab kita nak faham betul-betul kalau apa-apa tapi kita nak faham dengan cepat. Uh, tanpa semestinya kita perlu baca buku ni lah. Saya dah baca tapi saya tak wajibkan pelajar baca untuk kursus ni. Tapi saya amat galakkan untuk baca pada masa yang terluanglah. Okay, sekarang kita nak kena belajar mantik ataupun logik. Okay, apakah itu mantik ataupun logik? Perkataan mantik itu datang daripada perkataan notok. Perkataan logik itu juga ber, uh, berasal daripada perkataan logos. Okay, satu bahasa Arab, satu bahasa Greek. Notok maknanya berkata-kata ataupun keupayaan untuk bertutur kata logos juga bermakna pertuturan uh, speech kan? Jadi kita boleh nampak bahawa makna asal dari segi uh, linguistik dan dari segi bahasa istilah mantik ataupun logik itu membawa apa membawa kita kepada makna tutur kata ataupun speech. Dan tutur kata ini bukan sekadar isyarat-isyarat yang boleh ditiru. Uh, bunyinya ataupun pun bentuknya kan? so uh, apa umpamanya burung kakak tua pun boleh meniru-niru uh, perkataan yang kita ucapkan tetapi kita tak kata burung kakak tua itu bertutur kata dia hanya meniru bunyi yang dituturkan oleh seorang manusia lah seorang insan jadi itu bukan tutur kata tapi tutur kata ni uh, ter tersirat di dalamnya eh? Tutur kata ni kita dah maksudkan bahawa bila sebut tutur kata, dia bukan sekadar bunyi, tapi bunyi ataupun tulisan yang mengandung makna. Dan makna ni dia benda yang bukan fizikal. Bila sesuatu melibatkan makna, maka dia melibatkan penakulan, eh? melibatkan akal. Sebab yang memahami makna ni adalah akal. Jadi, notok dan logos ni akhirnya juga bermaksud penakulan ataupun reason. Eh? Uh, akhirnya kita juga memahami bahawa nutuk ini, mantik ini ber adalah berkaitan dengan penyataan hakikat. Apabila kita bertutur kata, apa yang kita tutur katakan itu mestilah bertepatan dengan hakikat. Eh? Dia, dia bukan kita bercakap tanpa makna dan makna itu makna yang tidak ada apa-apa sandaran. Dia adalah makna yang ada kaitan dengan realiti. Sama ada realiti itu realiti yang berbentuk fizikal, yang dialami secara fizikal ataupun realiti yang berbentuk Uh, mungkin yang bukan fizikal. Kan jadi akhirnya dia dia berbalik kepada pernyataan ataupun proposition. Kan pernyataan ini adalah ungkapan kata-kata. Okey. So jadi mantik dan logik ni dia berkait dengan bahasa. Tetapi dia dia tidak merangkumi keseluruhan ilmu bahasa sebab ilmu bahasa itu dia ada dimensi dia kan dimensi linguistiknya kan dimensi nahunya dimensi Uh, morfologinya, pembinaan perkataannya, dimensi perkamusannya dan sebagainya, dimensi balarahnya ataupun retorik. Tapi bila sebut mantik, mantik dia dia walaupun dia berkait dengan bahasa, tapi dia dia tak berapa kisahkan sangat bahasa itu bahasa apa. Kan? Tapi dia pentingkan kepada makna itu sama ada makna itu mak jelas dan tepat Kan, kalau dikomunikasikan, bila disebut, dituturkan, dituliskan, akan difahami exactly seperti mana yang dimaksudkan oleh penutur ataupun penulis pendengar atau pembaca akan memahaminya exactly dengan tepat seperti mana yang dimaksudkan oleh penutur penulis okay, itu satu kemudian penghujahannya bagaimana kita menggunakan tutur kata ini ataupun ungkapan kata-kata ini untuk menghujahkan sehingga kita boleh mencapai pada kesimpulan yang baharu daripada maklumat ataupun ilmu ataupun makna yang sudah sedia diketahui yang sudah sedia dimaklumi. So dampak itu ada per, per, itu itu ada itu proses penakulan, ya? proses deduction. Proses berfikir daripada apa benda kita sedia tahu, kita nak tahu sesuatu yang baru, sesuatu yang kita belum tahu lagi sekarang ni ada tak cara untuk kita tahu juga perkara itu. Apa proses akliah yang berlaku tu. Dan bagaimana proses akliah yang berlaku ini diterjemahkan dalam bentuk yang boleh dilihat lah, dia boleh dibaca, boleh didengar kan, tutur kata juga kan. Nah, jadi itu secara umumnya makna uh, apa yang dimaksudkan dengan mantik ataupun logik dengan hanya melihat kepada aspek asal usul perkataan mantik ataupun logik. Okay, dan kita boleh nampak eh, perkataan logik itu dalam bahasa Inggeris, bahasa bahasa Latin, bahasa Greek lah. Kan, dia, dia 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 akan dikenakan dekat dekat belakang bidang-bidang ilmu, semua bidang-bidang ilmu mesti dekat belakang dia ada logi atau logi kan. Teologi. Apa tu teologi? Theos tu maknanya Tuhan kan. Logi tu ialah a systematic study of or a scientific study of kan. Ataupun pengungkapan mengenai ha, Tuhan. If you want to say something about God, kamu nak bertutur, nak cakap bahawa Tuhan itu wujud. Tuhan itu esa. So nak nak bercakap tu nak pastikan apa yang kita kata itu betul, apa yang kita tuliskan itu betul bertepatan dengan hakikat, memang Tuhan itu begitu. Dan disiplin ilmu itu dinamakan teologi ya, kan, dalam bahasa Inggeris lah. Kan. Tapi geologi, geolo, geologi, geologi, kan. geologi, a scientific study of geo, geo ialah bumi, bahan-bahan bumi, dia punya batu batannya, bentuk muka buminya, ya, kan. dia punya peredaran zamannya. So itu Ya, itu geologi, peredaran zaman uh, yang bersifat tabiin lah bukan peredaran zaman uh, apa sejarah eh peredaran zaman eh apa macam mana gunung tu terbentuk, macam mana apa jurang itu terbentuk dan sebagainya. Biologi, biology systematic study of living things ataupun benda-benda hidup kan so boleh kita, boleh nampak yang dia punya kaitan perkataan logik tu dengan disiplin-disiplin ilmu dan maknanya kita boleh nampak betapa asas dan terasnya ilmu mantik ataupun logik di sebalik semua disiplin ilmu. Ya, uh, tak kiralah lah sebenarnya disiplin itu yang hari ini kita sebut sebagai sains ataupun disiplin ilmu agama di sebaliknya itu ada mesti ada landasan ilmiah kan? dia tidak akan dia tidak boleh apa uh, semua orang boleh cakap apa yang dia nak ikut pendapat masing-masing, kucak kacir tak perlu takrif apa-apa eh bercampur aduk eh, semua orang keliru ke tak. <laughs> itu confusion, itu kekeliruan, itu bukan ilmu. Eh. Bila kita sebut ilmu mesti ada disiplin. So disiplin tu biasanya di sebaliknya itu ada logiknya, kan, ada prosesnya, ada dia punya uh, apa itu disiplinlah. ada disiplin. Kita kena berdisiplin. Kan. Dalam kita meneroka ilmu itu supaya tidak disalahertikan, tidak disalahfahamkan, tidak dikelirukan. Okay, so itu secara, secara umum ilmu mantik. Jadi ilmu mantik ni terbahagi kepada dua, uh, satu tasawur, satu tasdik. Okay, terbahagi kepada dua uh, bahagian yang besar. Saya rasa saya stop dulu di sini. Saya akan buat video yang satu lagi untuk uh, tasawur dan tasdik.